次来吃这个米糕人。闭上。Satu tak ada. Okey, okey, saya boleh. Satu makan. Baik, ah, boleh ya. Bukan baru buka saja. Pukul 5 buka. 2. Oh. Satu. Ada sos boleh ya? Makan. Pukul 2 buka sampai lebih kurang 6. Boleh. Sini sudah buka berapa lama? Oh, 48 atau 49 tahun. Oh. Ha, kita belum keluar lagi. Kita belum tengok dunia lagi. Kita punya bapak sudah buat sana. Satu. Oh, kedua lah. Ya. Ya, kedua saja. Ya. Encik, apa nama? Raiza. Oh, yeah, you're gonna
Wait up, wait up.难怪这么早就卖完了，味道是很好吃的。那个滋味很好，可以吃。刚才我跟他要辣一点的，都甜，这味更辣，这味道我喜欢了。